宽庄宽路。喂，中午时间大家过来了，哪里？Banding dah adoli, tuti. Jawa dah, yang sama ki, bukla sudah banding sini dah dah. Macam ni, ni curan dah. Dua satu, dua kosong. Tiga. Nah. Mau tuk pura oh pura aja. Ya sama. Oh, tak ada. Kopi ya. Mati akan sendiri ya. Tak ada. Nah, tak usah lagi lewat sini ya. Go. Hapus. Nah. Apa kerja? 5-4. Terus. 6. Bulu lapar. Bulu lapar.
12 lapan. Hitung langsa. Kau snaking dengan 10 biar dia 3 13. Kau 14 10. Kau sana nak aku kau aku seperti ya 14 10 ya 14 10. Nah apa kau Hai, 15, 16, 11.